safe. Mission mate, mission mate. This guy is very stupid. Yes. The guy is stupid. Buffalo. Oh man. Come again. Here we go again. Yeah. Here we go again. Tepat sekali. Oh no! Oh shit, man! Damn, man. Weird. Damn. Oh, behind. Car behind. Laser. What color? My friend want to drive his car. You stop here. Yeah. Run. Give your car, man. I want your car. Run now. Man, I want your car. Run now. Oh, shit, bro. Ini kita main ni eh. Kita main teka je eh. Cepat sekali. Betul tak? Terima kasih. Macam flash KC eh? Run. Yes. You must run. Cepat sekali. Shit, man. You the shit. Cepat sekali. Oh. Man. Jom, TZM apa? Dia tu ya. Ya gila. Hey, gila. Tak ada. Jom race motor jom.
Okay, let's go, man. Eh, hey, aku ni. Kau tahu tak ni motor apa? TZM, man. Hey, tahu, eh. Man. Huh. Man, kecil, man. Buat peluk. Buat peluk dia, man. Kecil, man. Kecil, man. Baca, man. Ushi, man, man, man. Man, dia ushi, ushi, man. Ya, sabarlah jap, man. Man, nak tukar ni macam mana? Man, ushi, ushi, man. Man, nak tukar dia punya delivery macam mana? Oh, man. 116, man. Delivery. Ha. Bagian delivery lah. Ada tu delivery. Oh, ni ada. Delivery yang luar. Maknanya bukan dalam, luar. Wife, nah, 16. Mek. EZM. Naik, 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 naik. Pen. Man, why blue, man? Tadi punca meletup tu apa. Dia tu tak pergi letak balik tau. Dia tarik benda tu. Oh yeah. Hmm. Tu fit guy. Eh, dah ready lah nak race. Tak apa, man. Dah isi minyak, man. Benetton ni, man, eh. Hmm. Pakar, pakar, pakar. Not nice, man. The color, man. The hat, man. Blue. Jap, man. Jap, man. Si minyak, man. Hey. Damn, ah. Bukan dia. Dah, dah. Hahaha. Dah. Dah, man. Kan le men. Wei wei wei. Bukan ni ya, delivery sama tak boleh ke? Beri apa nak pakai ni? Come on, this man. This one is my better color, man. Color putih? This one, man. You change this one color, man. Color, bro. Color. Boleh tukar belakang je lah. Tengok oh, belakang tu je ni. It's okay, man. Like this, man. Ya, yeah, boleh cari. Boleh. Okay, sini lah. Malang je lah. Hehehe.
Lama. Man, you see, man, my helmet, man, have a... have a kesan on the tire, man. The mark. Yo. Yang betul. Eh, main-main ni sekali. Tiba. Dah biasa lah. Ready, eh? Ready, man. Ready? Let's go. Oh. Man, how's this woman, man? Hit it! Jump! Gua dengar cerita ha. Lu cium tiang tadi, Mat. Macam mana lu boleh sampai, Mat? Bapak tipu, Mat. Lu menipu, Mat. Masalahnya gua ada nampak member seorang kan. Acah-acah laju corner dalam masuk gaung, Mat. Benda terlajak, Mat. Benda terlajak, Mat. Benda. Ni member terlajak. Benda terlajak, Mat. Macam mana kalau kita patah balik? Boleh tak boleh? Ada? Berani tak berani? Berani apa? Eh, nombor tak dek. Lepas tu lagi kita main Arwan lah. Tegak cepat. You're the guy who...
Aku bagi jalan dulu. Aku bagi jalan dulu. Dia tunggu dia, tunggu dia. Ini jalan keluar lah, accident. Habis tu nanti. Kau apa? Steady kan? Lama tengah tunggu lagi pinggang? Lanjut awak. Awak dah jatuh. Awak dah jatuh, Mat. Apa tadi? Aku tadi nampak macam dia masuk gawang lah. Siapa lah? Bahan orang kena balik, Mat. Aku tunggu dia sebenarnya tadi. Tak ada, kau okey ni. Tadi masuk gawang kot. Tak, ada member cium dinding kan? Ni, member cium dinding. Bila masa? Kau tengok muka aku? Ah, cium dinding ada kesan lagi kat atas jalan tu. Kaki lima tu. Ya, sekarang ni nak main apa? Dia main jalan straight lah, Yom. Boleh ni, boleh. Boleh fly. Fly take cover? Shift S. Oh, dia cium kita. Boleh, boleh. Boleh. US.
Jom lah. Jom, jom. Fly, fly tiga orang, jom. Fly tiga orang, fly tiga orang. Jom, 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 jom. Ni straight je, ni straight je, ni straight je. Kena ada... Hit it! Kena ada lagu sikit. Jump! Kalau ajar lu main motor, Mike. Lagu stopa. Mike, dia buka lagu stopa, Mike. Mike, lagu stopa, Mike. Itulah tu. Hansik ada ni. Tak boleh normal ni. Baru boleh. Dia kena ada lagu tau. Main benda ni. Oh, jom ni lagu ni. Bola pis, bola pis, bola pis, bola pis. Aku peluk lukang. Terus. Cari, cari, cari lagu, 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 lagu. Kita, kita lagu lain pula. Kita lagu Sesek Kereta pula. Thank you.
Apa dia? Ada member cium kereta. Siapa cium kereta tu? Tak tahu. Iyalah. Gone. Iyalah. Kau hanya main wheelie weh. Mana ada main wheelie? Kau nak menipu, kau yang nak main wheelie. Tak, kita main cucuk ke, kita main cucuk ke. Ni, ni, mamat sebelah yang main wheelie. Eh, kau yang mula dulu. Mana ada wheelie? Oh, shit. Last tadi je kat finishing ke wheelie. Jaya, aku try. Okay, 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 okay. Yeah. Kita main cucuk, kita main cucuk. Arwan eh. Wah. Dia semua pakai ni ya? Eh, ni voice. Eh, aku tanya dengan dia. Hey, Rod. Rod. Alright. Ya. Motor. Voice system, voice motor system, ni apa? Motor Y16. Y16. Ha. Y16. Nama ni. Ada? Slash car Y16 tadi. Ah, tak ada. Y16 ZR. Ni. Oh, ni Mat. Kalau apa, Mat? Okey, cantik. Kalau apa dia, Mat? Lu minta je kalau apa, Mat. Semua ada, Mat. Tengok bagi eh, tengok kalau apa dia. Kena, cantik. Kena panggil ni lah si Aerod ni. Aerod yang pandai benda-benda ni. Masa dah benda. Yalah kala-kala benda ni. Oh. Mega. Kena cari mega lawa ke? Mega yang bekat. Tadi tu mega budau. Impan motor tu. Ni. Eh, kan. Jom. Ah ni ni ni. Tak nak. Ni. Boleh. Ni eh. Jaga tengok dalam jap. Dia punya change up.